Kita kembali untuk review trailer Trash. Cerita Dom Melati. Okay. Cerita ala-ala Cabin in the Wood. Yes. Ada unsur-unsur summer camp. Yes. Memang disebut summer camp. Aku tak tahu Malaysia ada summer camp. Bila masa Malaysia ada summer pun aku tak tahu. Dia ada boot camp je. Yes. Okay. So cerita macam macam the whole group of kids. 4-5 orang ke? 4-5 orang. Pergi dekat camp lah. Cabin. Dilakonkan oleh Ayam. Ya, pelakon yang aku kenal. Ayam. Ayam lakon. Dan yang paling best sekali ni production MIG. Sebab tu kita tak kenal pelakon dia semua. Saya MIG, saya budget sikit. Tak ada high hope untuk movie ni. Ya, dia ada jam-jam sikit, jump scare. Jump scare biasa kan, MIG yang jump scare standard. Okay. Nah, scene-scene apa-apa pun nak jump scare. Okay, tak apa. Dia macam tiba-tiba dan tu kalau kau perasan cerita seram lah. Perasan. Dia tengok-tengok tak ada orang, tiba-tiba member datang. Eh, kau cari apa? Itu prank. Like, come on lah. That's too cheap, man. That's too cheap. Okay, January cerita ni. So, aku rasa cerita tu orang akan pergi tengok. Orang akan pergi tengok. So, kita tak ada high hope pun, tapi kita akan tengok juga. Walaupun tak pernah dapat jemputan daripada MIG. Yelah, kita rasa trash cerita dia je kan. Takkan nak jemput. Agak lah. Okay, that's it. Sekian saja segmen Trailer Trash. Jumpa lagi di edisi akan datang. Bye-bye.